Bila mana situasi itu tidak boleh diubah, jangan ubah situasi. Biasanya, bila ada orang langgar kereta, pum, keluar kereta, kereta kemek. Hati macam mana rasa? Cakap terus terang. Hati rasa apa? Ada kata, syukur, alhamdulillah. Tak ada. Hati akan rasa apa? Marah? Okey. Nak tanya, nak marah buat apa? Bila marah, mungkin darah tinggi naik. Saya nak tanya, dengan awak marah, awak boleh ubah keadaan, rewind balik tak dengan kereta tu tiba-tiba kerana awak marah, geramnya aku. Lepas tu kereta tu tak jadi kemek. Habis tu kenapa marah? Boleh tak awak ubah situasi tu? Benda dah berlaku. Nasi telah jadi. Apa kita buat? Makan je lah. Kalau buang bazir. Bila mana situasi itu tidak boleh diubah, jangan ubah situasi. Kerap kali kita hidup dalam kekecewaan bukan kerana kita tak boleh mengubah situasi, tetapi kerana kita enggan mengubah sikap kita terhadap situasi itu. Anta wahabul ataa.